Selepas dua kali rayuan untuk meneruskan saingan bola sepak Piala Malaysia ditolak oleh Majlis Keselamatan Negara MKN, Liga Bola Sepak Malaysia MFL hari ini memutuskan untuk membatalkan kejohanan edisi 2020 itu. Keputusan itu dicapai menerusi satu mesyuarat khas Ahli Lembaga Pengarah MFL. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif MFL, Dato' Abdul Ghani Hassan, MFL tidak boleh menangguhkan kejohanan Piala Malaysia 2020 ke bulan lain. Ia berkait rapat dengan kontrak pemain secara amnya berakhir pada 30 November ini, sekaligus bakal menimbulkan beberapa lagi masalah, antaranya ketiadaan pemain dan terpaksa menanggung kos yang lebih tinggi. Untuk edisi Piala Malaysia 2020, pasukan yang layak ke suku akhir ialah Johor Darul Takzim JDT, Kuala Lumpur, Pulau Pinang UITM FC, Kedah Perak Terengganu FC dan Selangor. Walaupun MFL telah mencadangkan pendekatan baru dalam misi meneruskan saingan Piala Malaysia 2020 di negeri yang bebas PKPB, antaranya di Pahang dan Kelantan, namun MKN tetap tidak membenarkan kejohanan Piala Malaysia 2020 berlangsung. Laporan lanjut mengenainya dalam segmen sukan.